Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat kerabu Maggi Thai. Jom kita start. Okay, first kena cari mie Thai serdang ni. Yang ni banyak tempat dah jual sebenarnya. Online pun ada juga. Lepas tu kita rebus dalam 2 paket. And then kita rebuskan seafood. Yang ni aku guna sotong, udang, apa isi ketam yang tak ada ketam tu. Lepas tu kita gaulkan dengan dia punya perencah tu. Yang ni aku guna dalam sepaket setengah lah. Tak nak masin sangat. Lepas tu masukkan kicap sos ikan tu sikit je. And then cili merah. Lepas tu letakkan seafood yang kita dah rebus tadi. Tomato. Bawang sikit. Daun ketumbar. And then gula. Lepas tu kita perah limau nipis. Limau ni lagi banyak lagi sedap lah. Dia macam masam-masam pedas-pedas. Sedapnya. Okay, lepas tu kita boleh gaul. Yang ni kering sikit sebab aku terlupa. Kalau boleh letakkan sikit air rebusan tu ke bagi dia moist sikit lah. And then kecoh dia aku tengok. Lepas tu bolehlah sedia untuk dihidang. Selamat mencuba.